lagi tajuk kita tentang sistem pemerintahan dan apa? Pentadbiran negara. Baiklah murid-murid, sila lihat skrin. Soalannya, pada pendapat murid-murid, mengapa negara kita perlu mempunyai lambang-lambang negara? Apa lambang negara tadi? Jata negara. Yang kedua, bendera jalur gemilang. Dan yang ketiga, okey, cikgu beri murid-murid selama 5 minit untuk berbincang secara berpasangan. Okey, mula berbincang sekarang. Baiklah murid-murid, cikgu dah beri tempoh yang mencukupi untuk murid-murid berbincang secara berpasangan. Sekarang kita akan berbincang secara terbuka sebagai satu apa? Kelas. Sebab apa kita perlu ada lambang? Sebab apa kita perlu ada jata negara? Sebab apa kita perlu ada bendera jalur gemilang? Sebab apa kita perlu ada lagu negaraku? Siapa nak jawab? Okey, kita bagi peluang pada Daryl. Ha, Daryl, apa pandangan awak? Sebagai simbol perpaduan. Okey, sebagai simbol perpaduan. Daryl kata sebagai simbol. Okey, duduk Daryl. Tahniah, bagus jawapan Daryl. Sebagai sebuah negara yang berdaulat dan nak menunjukkan bahawa kita adalah rakyat yang bersatu padu, kita mesti ada satu lambang yang menyebabkan kita bersatu padu tersebut. Tiap-tiap hari Ahad kita akan nyanyikan lagu negaraku. Pelajar Melayu, pelajar Cina, pelajar India akan nyanyikan lagu negaraku yang apa? Sama. Maknanya semua kaum di Malaysia menyanyikan lagu yang apa? Sama. Ini menunjukkan apa? Perpaduan kaum. Bagus Daryl, jawapan yang tepat. Okey, siapa lagi nak cuba? Mengapa perlu ada simbol-simbol ni? Tak, Daniel jawab. Ketua tingkatan mesti jadi contoh. Tunjuk kemegahan negara. Tunjuk kemegahan negara. Menunjukkan kemegahan. Okey, duduk Daniel. Terima kasih Daniel. Katakanlah Cikgu Ishak telah terpilih ke Sukan Olimpik dalam acara angkat berat. Cikgu Ishak telah dikurniakan pingat emas. Okey, bila sudah dikurniakan, cikgu pun mengibarkan jalur apa? Gemilang. Kenapa cikgu kibarkan jalur gemilang? Cikgu nak tunjukkan apa? Kemegahan. Bahawa negara Malaysia juga boleh apa? Berjaya seperti bangsa yang apa? Lain. Jadi lambang ni perlu untuk menunjukkan apa? Kemegahan negara. Sekarang buka buku latihan. Tulis tarikh. Tulis tarikh. Dan hari ini hari Ahad. Ha, tulis. Tuliskan soalan yang dipaparkan pada skrin tadi. Tuliskan soalan yang dipaparkan pada skrin tadi dan tuliskan 4 jawapan yang cikgu tulis pada skrin. Pada pendapat murid-murid, mengapakah kita perlu mempunyai
lambang-lambang negara. Lambang-lambang negara. Untuk makluman murid-murid, ini adalah soalan kemahiran berfikir. Jawapannya tidak ada dalam buku apa? Teks. Jawapannya diberikan oleh murid-murid sendiri dan jawapan itu dianggap betul selagi jawapan itu logik. Jadi semua jawapan yang diberikan oleh murid-murid pada hari ini boleh diterima dan digunapakai untuk soalan yang cikgu paparkan tadi. Sudah selesai latihan yang tadi. Lihat kembali kepada papan putih. Okey, di papan putih murid-murid, cikgu ada tuliskan soalan. Soalannya berbunyi, pada pendapat murid-murid, kenapa cikgu selalu tanya pada pendapat murid-murid? Sebab dia adalah soalan kemahiran apa? Berfikir yang tidak ada jawapannya dalam buku teks. Okey, pada pendapat murid-murid, dengan adanya lambang-lambang negara, kita ada jata negara, kita ada jalur gemilang. Setiap minggu kita nyanyikan lagu negaraku. Sudah wujudkah semangat patriotik rakyat Malaysia pada negara? Siapa nak cuba? Angkat tangan. Okey, bagus Arif. Dia main bola menyokongkan kibarkan bendera Malaysia. Ah, murid-murid selalu tengok siaran langsung. Bagus Arif. Malaysia lawan Vietnam. Walaupun Malaysia apa? Kalah dengan jaringan yang besar, rakyat Malaysia tetap kibarkan apa? Jalur gemilang. Sedangkan sepatutnya kalau kalah kita patah apa? Semangat, bukan patah hati. Patah hati itu kecewa bercinta. Patah semangat, Malaysia dah kena 5-0. Tetapi rakyat Malaysia tetap apa? Kibarkan jalur gemilang, beri sokongan pada pemain-pemain Malaysia. Ini menunjukkan kita mempunyai semangat apa? Patriotik. Okey, ada sesiapa lagi yang nak cuba? Okey. Kalai. Patuh kepada undang-undang. Patuh kepada undang-undang. Undang-undang adalah diluluskan oleh siapa? Raja. Raja. Undang-undang diluluskan oleh Agong yang di-Pertuan Agong dalam Parlimen. Jadi jawapan Kalai betul. Undang-undang. Jadi bila dah buat undang-undang, sebagai seorang yang patriotik, cinta pada negara, kita mesti patuh pada apa? Misal kata kita tak ikut undang-undang, kita lawan undang-undang, maknanya kita lawan siapa? Raja. Tetapi cikgu tengok, rakyat Malaysia begitu patuh pada apa? Undang-undang. Ini juga satu bukti bahawa rakyat Malaysia mempunyai apa? Semangat patriotik yang apa? Tinggi. Ada sesiapa lagi nak cuba? Okey, Fakira. Menyokong barang-barang buatan Malaysia. Ah, membeli barang-barang buatan apa? Untuk menunjukkan rakyat Malaysia mempunyai semangat patriotik, okay, kita membeli barangan yang dikeluarkan oleh negara kita sendiri. Kalau barangan buatan Malaysia, dekat barangan tu ada tulis made in apa? Malaysia. Malaysia. Itu juga satu bukti. Kadang-kadang ada lambang tentang Malaysia. Kadang-kadang dekat botol air mineral ada bendera jalur apa? Gemilang. Jadi bila kita beli, maknanya kita menyokong negara kita. Bila menyokong barang buatan negara kita, maknanya kita mempunyai semangat apa? Okey, bagus murid-murid. Nampaknya murid-murid dapat memberikan jawapan yang begitu baik dan bernas untuk soalan yang cikgu paparkan pada papan putih tadi. Okey, murid-murid, cikgu bagi latihan untuk dibuat di rumah. Murid-murid, sila salin soalan ini dalam buku latihan. Okey. Soalan ini hendaklah dibuat dalam bentuk esei.
Latihan ini hendaklah dihantar pada minggu hadapan. Ya. Okey, soalan esei yang pertama. Pada pendapat anda, apakah tindakan yang sesuai diambil terhadap rakyat Malaysia yang tidak menghormati lambang-lambang negara? Tadi soalan perbincangan kita, kenapa nak hormat lambang? Sekarang soalan kita, kalau tak hormat, apa kita perlu patut buat? Okey, murid-murid, soalan ini 8 markah. Soalan yang kedua. Berdasarkan pengetahuan anda, perlukah negara kita menambahkan lagi lambang-lambang atau simbol kebanggaan negara? Berikan alasan anda. Semua murid-murid pandang cikgu. Jadi tajuk perbincangan yang kita pelajari pada hari ini berfokus kepada lambang-lambang negara. Okey? Sebagai rakyat Malaysia yang setia, kita hendaklah menghormati apa? Lambang-lambang negara. Lambang-lambang negara ni sentiasa dihormati. Walau di mana juga kita apa? Berada, walau apa keadaan sekalipun, lambang ini tetap dipertahankan. Faham, murid-murid? Faham. Okey, itu saja untuk tajuk pada hari ini. Berdasarkan apa yang saya buat tadi, soalan yang dikemukakan adalah soalan-soalan kefahaman, iaitu soalan aras rendah. Kemudian daripada soalan kefahaman, okay, kita teruskan kepada peringkat yang lebih tinggi. Saya mengemukakan soalan-soalan berbentuk analisa dan juga aplikasi. Okay. Selain daripada itu, di peringkat akhir, saya mengemukakan soalan-soalan perbincangan aras tinggi. Aras tinggi meliputi soalan-soalan berbentuk penilaian dan juga menjana idea.